Dok, kuih kapit. Yummy. Wah, si kecil macam datang makan beraya. Kuih raya. Kek kuih raya. Yang ni pun macam datang selamat raya. Sedap. Datang open house. Kami kat bilik kan. Oh yo, kat bilik pun open house kan. Open ni. Tadi kata satu je. Satu je. Lepas tu? Aku lemah. Aku lemah. Oh lemah. Kalau dia minta semua boleh. One more. Okay, promise to do that. Untuk Ami. So dada dia tak bagi naik tangga. So dia macam, kalau macam tu yelah, saya duduk je lah. Tak bagi naik, saya duduk saja. Dia memang takkan naik atau turun tangga kalau tak ada orang yang pegang tangan dia. Sebab kita dah bagi tahu tak boleh. So, dia tak berani. Nayla. Hi. Dia macam, macam mana aku nak naik ni ya? Hi. Oh, suruh duduk. Hi. Duduk je lah. Tak boleh naik. Hi. Nayla, you wanna go up? How if you wanna go up? Oh, beraya ya. Bukannya on point.